Ya, nampaknya babi tak babi. Babi ke tu? Nak. Kenapa tak tajam? Hari tu jumpa tajam. Ya. Akhirnya. Nampak tu babi hutan, babi hutan. Jumpa kat jalan raya, dia dah sampai kat Alamanda. Tapi yang ni babi lain kot. Ni babi tak ada lah, tak ada, tak ada duri. Oi, lah kita.